untuk mengatakan pemikiran anak muda ini masih bentar, perlu di jalanan nak bersuara. Jadi bersediakah anak muda ini untuk menghadapi PRU akan datang dan kenapa mereka memilih untuk bersuara di jalanan? Himpunan lawan tu itulah dia. Saya dah agak soalan ni akan keluar. Sebab apa Pejuanita Muda antara yang hadir perhimpunan lawan ketika itu? Okey, kita kena tengok dulu sejarah perhimpunan lawan ni bermula macam mana. So, dia dah buat gerakan Undi 18 sehingga dah tubuhkan NGO, dah hantar sangat banyak surat sokongan memorandum. Dan apa yang rakyat kena ingat, bahawa Undi 18 punya pindaan ni telah diluluskan di Parlimen. Apabila satu perkara itu telah diluluskan, dan bagaimana perhimpunan lawan itu diadakan? Perhimpunan lawan diadakan selepas keluar satu kenyataan bahawa walaupun perlembagaan punya pindaan itu telah diluluskan untuk anda Undi 18, tetapi ia tidak akan dilaksanakan. So, dia tidak akan dilaksanakan. And then, kita dah keluar kenyataan balas melalui Sekretariat Solidariti Rakyat. Dan dia dikeluar balik. Ada masalah technicality di SPR. Tidak boleh melaksanakan secara automatik. And then, keluar lagi. Apa, belum bersedia dan sebagainya. So, kenyataan demi kenyataan yang dikeluarkan oleh Menteri Undang-Undang ketika itu dan juga Menteri Undang-Undang, tak silap saya. Salah seorang menterilah dalam kerajaan itu dan juga SPR yang bertentangan dengan apa yang telah diluluskan di Parlimen. Dan kalau kita tidak menghormati satu pindaan yang telah diluluskan dan juga keputusan yang telah dibuat sebulat suara di Parlimen, itu dinamakan tidak menghormati Parlimen. Jadi himpunan lawan ini dibuat susulan daripada kerajaan lepas itu yang tidak menghormati Parlimen itu sendiri kerana tidak mahu mengadakan undi 18 walaupun telah diluluskan di Parlimen.